First down. First down. Set. 28. Set. 46. 46. 20. Hut. Set. 22. Hut. Hut. Set. 22, 56, hut! Set. 22. Hut. Hut. 28. 57. Hut. Down. Set.
56. 56. 28. 40. Hut. Set. 44. 56. Hut. It's good. First down. Down.
Touchdown. First down. Set. 46. Hut. Hut. Set. 46. Hut. Hut. Time. Set. 46. 44. Hut. Time. Set. 44. 44. 57. First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Hut. Down. Set. Hut. Set. Hut. Time. Set. Hut.
set. 40. Hut. Ah! It's good. Down. Set. Hut. Down. Set. 46. 22. 50. Hut. Peg. 22. Hut. Hut. Set. 44, 28, hut!
Set. 28. 56. Hut. Red, set, 56, 46, hut. Down. Set. Hut. Down. Set. 56. Hut. Hut. Set, 46, 28, 56, hut. Defect! Hut! First down!
46. 22. 46. Hut. Set. 28. Hut. Set. 28. Time. Set. Set. Hut. Hut. Set. 56. Hut. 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 Set. 22. 20. Hut. Set. 46. 20. First down. Set. Hut. First down. Set. Hut. Set. Hut. Set. Hut. Hut. Red. 22. Red. Blue. 50 seconds. Blue. 50 seconds. 50 seconds.
46, 28.